على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة توسع بها علينا الأرزاق وتحسن بها لنا الأخلاق وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم نور قلوبنا بربك برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا زدنا علما ورزقنا فهما امين يا رب العالمين <applause> بسم الله والحمد لله والشكر لله والصلاه والسلام على رسول الله بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله ما شاء الله كل نعمة من الله ما شاء الله الخير كله بيد الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله أما بعد مسلمين المسلمات سيدان جماعة يا رحمة الله سبحانه وتعالى سكليان الحمد لله رب العالمين سجل بقي <applause> الله سبحانه وتعالى تهنيا <applause> من تأبير <applause> سكليان علام Ar-Rahman Ar-Rahim yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang di atas ya limpah kurnia dan juga izinnya maka di kesempatan ini Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi memberikan ya ruang dan peluang untuk kita bertemu dan berkumpul di dalam majlis pengajian kita khususnya di pagi yang berbahagia ini dan insya-Allah untuk yang seterusnya kita sambung ya perkongsian ilmu kita pada halaman yang ketiga ya, <coughs> ya. ya. masih dalam tajuk meraih rahmat Allah Subhanahu Wa Taala ya bagaimanakah syarat-syaratnya dan kita akan bincangkan pada kesempatan ini berkaitan dengan tajuk yang seterusnya dan yang seterusnya sekiranya diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala ia iaitu lah tajuk yang berkaitan dengan Tuhan yang Maha Pengasih ya ha, ataupun <coughs> dikenali dengan Ar-Rahman <coughs> jadi dalil berkaitan dengan Tuhan itu Maha Pengasih ataupun Ar-Rahman Eh, boleh kita lihat sendiri khususnya dalam eh, sebuah surah yang di ya, panggil sebagai suratul rahman itu satu ya. Eh, boleh kita baca di situ dan yang keduanya boleh kita lihat di dalam surah al isra surah yang ke-17 ayat yang ke-110 ya. Eh, di situ ada juga nama ar-rahman ya yang mana disebutkan dalam firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah yang lain ya ha, dalam <coughs> surah al-Isra itu Allah Subhanahu wa taala menyatakan kulida'u kulida'a Allahawidurrahman ya ayyama falahul asmaul husna ya ayat 110 ya ha. katakanlah ya muhammad Udu'u Allah ya, eh, Serulah Ataupun berdo'alah kamu Dengan ya, eh, menyebut Allah Ataupun serulah dengan menyebut Ar-Rahman ya, eh. Ayyamma tada'u Mana-mana saja yang kamu gunakan Nama-nama Allah SWT itu dalam hal menyeru berdo'a Falahul asma'ul husna a. ya, ha, Maka baginya itu Ada nama-nama yang baik ha, Sebab itu ada amalan berkaitan dengan Asma'ul Husna ni dibaca begitu dibaca begini, ya. bahkan banyak kitab-kitab yang menjelaskan tentang khasiat Asma'ul Husna ya. ha, dalam sebuah kitab yang dikarang oleh Dr. Muhammad Rizki Alhamdani berkaitan dengan khasiat Asma'ul Husna ni banyak, ya. Ar-Rahman sekian Ar-Rahim sekian Al-Malik sekian dan sebagainya baik ha. Sedikit saya nak jelaskan tentang Ar-Rahman Tak ada di situ Ini sekadar makluman tambahan kita Penjelasan nama Ar-Rahman itu sendiri Ianya merupakan zat Yang mempunyai sifat kasih sayang kepada hamba Itu Ar-Rahman Ar-Rahman ni sifat Bukan zat Zat itu maknanya ghaibah Kita pun tak tahu zat Allah macam mana Kalau kita mengenal Allah melalui zat Memang kita tak akan kenal Kita akan kenal Allah SWT melalui sifatnya Ya, ha, begitu. Sebab itu disebut Ar-Rahman Ar-Rahim ha, Jadi sebab itu dikatakan oleh ulama Ar-Rahman itu adalah zat yang mempunyai sifat Sifatnya Ar-Rahman lah Zatnya Allah itu memiliki sifat Ar-Rahman Ya, ha, yang mana ar-rahman itu <coughs> ya tak lain tak bukan mempunyai sifat kasih sayang kepada hamba. Ya. ya jadi bila sebut ar-rahman maka tergambar pada kita yang Allah Subhanahu wa taala itu memiliki rahmat dan kasih sayang yang luas. Kenapa? Karena mengukur pada kalimah ar-rahman itu ianya terkait dengan Eh, ini kalau orang belajar bahasa Arab, soroh dia tahulah. Eh? Terkait dengan wazan ataupun imbangan fa'lanun. Ha, bila sebut fa'lan ni, dia berfungsi untuk menunjukkan betapa luas dan penuh. Ha, jadi bila diletak pada ar-Rahman, maka kita maknakan bahawa rahmat dan kasih sayang Allah SWT itu luas dan penuh. Ha, dia begitu. Macam orang... Kalau kata betul-betul marah dia tak panggil ghadaba dia panggil ghadbanun. Ha, rahmanun. Ya ghadbanun bila sebut ghadban maka itu memang sangat-sangat marah. Penuh dengan kemarahan. Ya ha, dirinya tu diliputi dengan kemarahan begitu. Bila disebut Sakar sakranun ya ha, penuh dengan kemabukan sakron ha, begitulah yang lain. Jadi itu imbangan wazan dalam ya, Ar-Rahman. Jadi untuk menunjukkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu luas dan penuh rahmatnya. Nah, jadi Ar-Rahman ini adalah merupakan sifat yang hakiki bagi Allah sesuai dengan apa yang telah pun kita sebutkan pada ya, pengajian semalam yang mana ya, uh, kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala itu mengalahkan kemurkaan dia. Ya, nah, itu. Jadi dengan sifat Ar-Rahman inilah Allah SWT ciptakan hambanya. Dengan sifat Ar-Rahman inilah Allah SWT memberikan rezeki dan petunjuk kepada hambanya. Dengan sifat Ar-Rahman <coughs> ini jualah Allah SWT memberikan rahmat dan menjadikan mereka berkuasa di muka bumi. Jadikan hamba-hamba itu berkuasa di muka bumi. Tidak di akhirat. Yeah. <coughs> Bahkan itu kata-kata kita saja Yang mana kita berkuasa di muka bumi Sedangkan yang berkuasa penuh di muka bumi Ataupun di akhirat nanti Tak lain tak bukan adalah Allah Kerana berkuasanya kita itu Setelah mana diberi kuasa Kalau kita tak diberi kuasa Maka kita tidak berkuasa Sekarang kita berkuasa untuk Berada di dalam ya, majlis pengajian Kenapa? Kerana, Kerana kita diberi kuasa Keupayaan, kemampuan Untuk datang oleh siapa? Allah SWT Maka Ar-Rahman Allah SWT pada kita Syukurlah ha, Dia begitu ha, Jadi kalau kita nampak begitu Maka kita akan menjadi orang yang senantiasa bersyukur kepada Allah SWT Pagi dan petang, siang dan malam, suka dan duka Tangis dan ketawa ya? Ha, yeah? ha, jadi dengan Ar-Rahman itu jugalah Allah SWT memberikan rasa aman kepada hamba-hambanya Eh, daripada perkara-perkara yang menyulitkan mereka ha, Itu Ar-Rahman ha, jadi semua bentuk kasih sayang yang Allah SWT berikan kepada kita Tak lain tak bukan sebenarnya ada maksud dan tujuan Iaitu Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Itu tujuan dia Bukan untuk kita istilahnya gunakannya bagi tujuan bermain-main Ataupun berpoya-poya Ataupun orang kata tadi santai-santai begitu Tidak Allah nak mengukur, ya, sejauh mana di kalangan hambanya, setelah aku beri rahmat begitu dan begini, dia baik ataupun tidak. Ha, yang mana satu di kalangan mereka ni yang paling baik amal dia? Ha, paling baik amal, ahsanu amala, ditafsirkan oleh Al-Imam Sufyan Al-Thawri, ahsanu amala tu, mesti ikut perintah Allah, sesuai dengan apa yang dikerjakan oleh Rasulullah. Baru ahsanu amala. Kalau semata ikut perintah Allah, solat. Tapi solatnya tak ikut Nabi Maka tak jadi ahsan amala ha, Solat ikut selera kita ya? Ha, contohnya lah Allah kata wa aqimus solah Itu perintah Allah Tapi mesti mengikut cara Rasulullah Tak boleh ikut cara kita ha, Rasulullah tamak ninah Kita kena tamak ninah Rukuknya sekian Rasulullah kata Begitu kita kena rukuk Sujudnya begitu Kita begitu ha, Bacaan ni begini-begini Tak boleh kita reka-reka sendiri Ya Ha nak tambah-tambah pun tak boleh. Ha, dia begitu. Baru dikatakan ahsanu amala. Kalau tak, tak. Ha, tu. Jadi tujuan Allah SWT bagi kita segala ni adalah untuk menguji kita. <coughs> ya? Ha, ha. Jadi kasih sayang Allah SWT, Ar-Rahman ini, ya, kata Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, ianya tercurah kepada mukmin dan juga kafir. Ha. Tinggal lagi orang kafir pada hakikatnya tidak mendapat kasih sayang yang sempurna di sisi Allah. Kasih sayang di dunia sajalah. Sebab tu Ar-Rahman bila kita belajar tafsir, ada para asatizah kita menjelaskan Ar-Rahman itu adalah eh, Tuhan yang maha pengasih kepada sekalian hambanya di dalam dunia. Ha, sebab tadi, warahmati wasiat kulla syait. Akan tetapi di akhirat, kasih sayangnya hanya tertumpah kepada orang-orang yang ber iman semata So yang mendapat kasih sayang sempurna Di sisi Allah SWT adalah orang-orang yang beriman semata ha, Jadi kita nak pada kasih sayang yang sempurna tu ha, Sebab tu kita nak menjadi orang yang Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabanna Kita tak mau jadi orang yang wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah eh, rabbana Uh, wa min wa minan nasi man yaqulu wa minan nasi man yaqulu uh, rabbana atina fid dunya eh yeah? hasanah kan wa ma lahu fil akhirati min khalaq dia minta dunia saja hasanah tapi di akhirat tak ada uh, itu gambaran dua kelompok ini itulah nak menunjukkan ciri adanya ar-rahman dan juga ar-rahim ha, uh, jadi orang yang cerdik dia akan minta ar-rahman dan ar-rahim itu ya allah ya rahman ya rahim kan begitu kan jadi dia minta, dengan pengasihnya Allah, dengan penyayangnya Allah itu sempurnakanlah kasih dan sayangmu kepada aku. Ha, dia begitu. Jadi sifat kasih sayang ni lah yang Allah SWT tunjukkan pada kita ni, ianya akan menumbuhkan <coughs> apa yang dipanggil sebagai harapan. Maknanya, bila kita ni berdosa apa sebagainya, dengan kita mengenang Ar-Rahman tu pengasih, maka sebenarnya ada harapan untuk kita membuat pembaikan dan Allah SWT hampir dengan kita. Lebih-lebih lagi bila Allah SWT menyatakan Dia adalah At-Tawwab Innahuhu At-Tawwabur Rahim Lagilah Dia menerima taubat dan dia maha Penyayang Dia begitu Jadi Bila kita memahami lagi sifat Ar-Rahman ini Yang ada pada Allah Maka di situ akan timbul sikap optimis kita pada Allah Kita tak akan berperasangka buruk pada Allah SWT Kerana Allah tu Ar-Rahman Sebab itu bila orang datang pada kita ya, mungkin menyatakan keinsafannya, nak nak bertobat dan sebagainya, jangan tutup ruang dan peluang itu. Jangan kita katakan kepada dia bahawasanya kamu dah sebenarnya ya, peluang untuk kamu sudah tertutup. Ya. Ha. Melihat kepada dosa-dosa yang kamu buat, saya rasa. Ha, ini masalah. Awak Tuhan ke yang nak rasa-rasa? Ha, saya rasa awak memang tak ada peluang dah. Ha, sedang Allah SWT tak pernah menutup ruang dan peluang itu ha, Jadi kita sudah mengambil tanggungjawab Allah SWT dalam hal menentu Kita bukan menghukum Kata Syekh uh, Mustafa Mashhur ya, Mursyidul Am Ikhwanul Muslimin Almarhum Dia kata Nahnu du'ah wala qudah. Kita ini penyeru bukan pemutus ha, Bukan jadi kodi nak putus-putus Kita ni kena jadi penyeru Ha, awak bukan kodi nak kata orang ni kapi Nak kata orang ni sesat Nak kata bukan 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 ha, Jalankan saja usaha dakwah kamu Abang ha, Allah nak beri hidayah tak beri hidayah Menolak kebenaran dan sebagainya Itu kerja Allah SWT bukan kerja kita ha, Ya kan? Ha, sebab itu tak pantas untuk kita mengatakan kepada orang Begitu begini dan sebagainya Antara perkara yang Allah Allah SWT semunyikan pada hambanya Iaitu Allah semunyikan siapakah di antara manusia ni Para awliya-nya Haa jadi di situ kita kena beradab dengan manusia. Eh jangan sekali-kali kita menghina. Mungkin kita tak tahu yang kita hina itu adalah aulia Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, ha <coughs> Jadi dia akan menumbuhkan harapan, sikap optimis kita dan akan mendorong manusia sentiasa berbuat baik kerana mikirkan Ar-Rahman. Itu dipanggil takhalluq bi khuluqillah. Berakhlak dengan akhlak Allah Subhanahu ya? Wa Taala. bagaimana saya nak berakhlak dengan sifat Allah yang namanya Ar-Rahman tadi? Ha, jadi kasih sayangnya melata maka kita pun berkasih sayang bahkan dalam hadis menyebutkan orang yang berkasih sayang dulu ni maka akan dicintai oleh Tuhan yang Maha Pengasih dan dengan memahami sifat Ar-Rahman juga akan menutup pintu ketakutan pada kita, kerisauan pada kita, keputusasaan kita serta menjadikan seseorang itu hidup dalam keadaan sesosa. Ini lah. Sebab mungkin ada orang kata-kata saya ni banyak dosa kan tak tahulah Allah SWT ampunkan atau tidak. Eh, tak, tak. Bukan masalah tak tahu Allah SWT ampunkan atau tidak. Allah maha pengampun. Allah maha penyayang. Allah maha penerima taubat. Sebab tu, ya Allah SWT ingatkan kita. Wala ta'i asu mirrah rahilah. Jangan kamu putus asa daripada rahmat Allah. Sebab tu Allah SWT panggil balik. Kulia ibadiyal lazina asrafu. Ya, panggil balik. Wahai hamba-hambaku yang mana kata tadi sudah pun merugikan diri mereka dengan buat kezaliman dan sebagainya. La taqnatu Mir rahmatillah. Jangan kamu putus asa pada rahmat Allah Subhanahu taala. Wa man yaghfiruz dzunuba illallah. Siapa lagi yang kata tadi boleh untuk mengampunkan dosa kita melainkan Allah Subhanahu taala saja. <coughs> Sebab itu, ya, alladzina idza fa'alu fahishatan aw anfusahum wa dzunuba illallah yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Tinggal lagi kita kena buat ya ha, pembaikan begitu baik itu sedikit berkaitan dengan ar-rahman tuhan yang maha pengasih baik nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad ya tajuk tuhan yang maha pengasih barangkali kita menemui seberapa jauh rasa sayang ibu kita terhadap kita dia dengan suka rela menyiapkan sarapan pagi sebelum kita pergi ke sekolah atau pergi ke tempat kerja kerana merasa bimbang jika kita penat dan keletihan. <coughs> yeah. ha. Ini bayangkan saja yeah. zaman zaman kita sekolah ataupun zaman zaman uh, mula mula kita dapat kerja dan sebagainya. Yeah. <coughs> Waktu tu mungkin kita pun yeah, tak dapat gaji lagi tunggu lepas tiga bulan baru dapat gaji. Ha, maka pada ketika itu tak lain tak bukan kita eh, sebab gaj, duit mak kita lah. Ha dia begitu. Mak kita dulu tanggung kita ha, ataupun ibu bapa kita lah. Eh, bimbang mereka ni. Eh, takut kita ni lapar, letih, penat dan sebagainya. Bimbang. Ha eh, sampai sekarang pun dia masih bimbang lagi dengan kita. Ha. Itu itu kasih sayang seorang ibu ataupun bapa kepada kita. Walau demiki, walaupun demikian, sebesar manakah pula kasih sayang ibu kita itu dibanding dengan rahmat dan belas kasihan dari zat yang maha pengasih lagi maha penyayang Yang memberikan layanan kepada kita dengan penuh kasih sayang yang melebihi kasih belas ibu kita terhadap kita Itu ha, ha, ya? Walaupun Allah Subhanahu wa taala telah membebani kita dengan pelbagai ibadah dan membalasnya dengan syurga namun dia tidak menghendaki kita terjatuh dalam kesulitan atau kesempitan di dalam melaksanakan ibadah tersebut. Dia berfirman yang bermaksud dalam surahul hajj surah yang ke-22 ayat 78 dan dia, yakni Allah, sekali-kali tidak menjadikan untuk kamu dalam agama suatu kesempitan. Ha, ya? Ha, sebab tu datang ayat, La yukallifullahu nafsan illa us'aha fattakullaha mastata'tum. Macam-macam ayat yang berkaitan untuk menunjukkan bahawasanya, Ibadah yang kita jalani atas perintah Allah SWT ni sebenarnya bukanlah suatu bebanan. Haa. Orang yang mengambil berat tentang ibadah pada dia itu adalah ringan. Tetapi orang yang mengambil ringan pada ibadah dia akan merasa berat. Ha dia begitu. Ya. Dan mana-mana orang yang sudah melazimi amalan ibadah perintah Allah Subhanahu taala eh dengan perasaan yang penuh ikhlas karenanya maka dia tidak akan rasa terbeban lagi. Malah bila diperintahkan dia akan laksanakan tanpa ada sebarang dakwa-dakwi lagi. Tak ada. Ha. Kerana pada ketika itu sudah terbit rasa cintanya kepada Allah Subhanahu taala, rasa cinta kepada orang yang dikasihi. Ha. dia begitu. Ha. Tapi dalam hal yang sama ada juga orang yang merasa malas dan masih berat dalam nak melaksanakan ibadah dan juga amal soleh ni. Ha. Bila dah ada simptom merasa malas dan berat untuk melaksanakan ibadah dan juga amal soleh, ketahuilah yang bahawasanya hati kita sudah pun keras. Dia mula-mula dia rosak dulu. Rosaknya hati itu kerana enam perkara. Eh? Kata Imam Sufyan As-Sawri juga dalam sebuah ungkapannya rosaknya hati itu disebabkan enam perkara. Yang pertama kata Imam Sufyan As-Sawri ya, sengaja berbuat dosa dengan harapan nanti taubat. Ha, ini tak mau. Ha, tapi ini antara faktor-faktor yang menyebabkan hati itu mula jadi rosak. Sebelum kerah ni. Jadi kita jangan begitu ya seboleh-bolehnya kita tak mau buat dosa. Ha. Ya. <tuh> kalau kita berdosa ya taubat. Pun kalau kata kita tak berdosa, kita ada kelemahan, taubat juga. Sebab tu istighfarnya Nabi 70 kali, 100 kali setiap hari tu bukan kerana Nabi berdosa. Kerana Nabi tetap mengakui kelemahan dirinya sebagai seorang hamba. Sebab tu taubat tu ada satu taubat yang menjurus kepada ta'ibin. Taibin maknanya orang yang berdosa lah Dia panggil Taibin Ada orang yang juga bertobat Tapi bukan kerana buat dosa Kerana mengakui kelemahan diri Tak dapat perform sepenuhnya Apa yang diperintahkan oleh Allah SWT ya? Yeah? Lepas semayang kita istighfar Kita tak berasa yang semayang kita tu memang cukup cantik dah ya? Yeah? Tak ada orang yang boleh nak berasa begitu kita istighfar Jadi istighfarnya orang yang selepas semayang tu Untuk apa? Apakah dia berdosa ke tidak? Sebab dia semayang ha, Istifanya pada ketika itu adalah kerana mengakui kelemahan diri kerana besar kemungkinannya dalam semayang tu dia tak dapat nak perform sungguh-sungguh ataupun ada yang di, di di apa dilanggar dan sebagainya. Maka istifanya orang yang begini dipanggil istifar munibin. Kalau yang berdosa tadi taibin. Kalau yang kata mengakui kelemahan diri munibin. Munib ni maknanya orang yang sentiasa balik pada Allah SWT Ha dia begitu itu kata Imam Sofian Asyari punca rosak hati ni yang pertama tadi maknanya sengaja buat dosa dengan harapan nanti taubat. <coughs> yang kedua ya belajar ilmu tapi tak amal. Ha nah, itu juga rosak. Hmm ya. Ha, jadi kita tujuan kita belajar ilmu ni adalah untuk beramal. Ha. ha jadi kalau kata kita belajar ilmu tak ada amal maka itu, kata Imam Azali, gila. Belajar ilmu, ya, disebut dalam kitab Ayuhal Walad. Dia kata, ketahuilah mana-mana orang yang belajar ilmu tetapi tidak beramal, ianya adalah perbuatan gila. Dan mana-mana orang yang beramal pula tanpa ilmu, itu sia-sia kena belaka ilmu mesti amal. Ha sebab tu datang amanu wa amilus solihah. Amanu dalam arti kata dah ada ilmu mengenal Tuhan dan sebagainya, maka mesti di ya zahirkan dengan amal soleh. Ha tu. Amanu itu kata ulama, itulah ilmu. Ya beriman tu. Beriman mesti nak kena ada ilmu kan? Ha jadi setelah ada beriman tunjukkan yang namanya kamu beriman. Maknanya kalau kata kamu beriman Mesti ada pembuktian dalam keimanan kamu kepada Allah SWT Iaitu beramal soleh Baru ada falahum ajrun ghairu mamnun kalau tak, masih yukazibu ka Ataupun ara'ait al-lazi yukazibu biddin. Itu saja. Ha, ya? ha. Itu yang kedua. Yang ketiga, punca rasa hati, dia menyangkut tentang perkara yang kedua. Dia ada ilmu, dah amal, tapi yang ketiga ni, tak ada ikhlas. Ha, sebab tu kena tambah satu lagi. Kata Al Imam Al Ghazali juga dalam kitabnya uh, Mauizatul Mutaqin kalau tak silap saya dia sebut kullun nasi halikun ya tiap-tiap manusia itu pasti akan binasa illal alimun kecuali orang yang berilmu fal alimuna ya? halikuna illal amilun orang yang berilmu pasti lagi akan binasa kecuali orang yang beramal dengan ilmu fal amiluna dan orang yang beramal pun Halikuna pasti akan minasa Illal mukhlisun Kecuali orang yang ikhlas ha, Jadi mesti digabungkan ilmu amal ikhlas ha, Itu cogang kata kita dalam beramal ya? Ha, tak perlu nak letak kat mana Letak pasak dalam hati kita Setiap kita buat amal Setiap kita dah belajar ilmu Kita niat untuk beramal Dalam amal itu kita niatkan ikhlas kerana Allah SWT Baru diterima di sisi Allah Kerana amal ibadah kita itu bila dipahami daripada wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun liya'budun pengabdian itu mesti mutlak untuk Allah SWT tak boleh pada benda lain bila ada pada benda lain maka datang riak datang syirik dan sebagainya Itu begitu ha. membuat satu perkara kerana nak beri, nak menampakkan pada orang maka riak namanya meninggalkan satu perkara kebaikan kerana takut pada orang syirik namanya ha. kata Ibrahim Adham yang yang ikhlas itu apabila engkau terselamat daripada dua ni ha. Itu definisi ikhlas kata uh, Ibrahim bin Adham ya? ha. Baik, itu yang ketiga Yang keempat <coughs> Tidak syukur <coughs> eh, Dengan nikmat Allah <coughs> Ini juga bahana ya, Pada hati kita Terus, yang kelima Tidak reda dengan pemberian Allah ya? ha. Terus, yang keenam Saat mana kamu menghantar jenazah ke tanah perkuburan Kamu tidak mengambil iktibar Juga rasa hati ha. So bila benda ni ada dalam diri kita ya, Para jemaah yang dalam hati Allah Maka dia akan menyebabkan hati kita tu jadi keras So antara gambaran ataupun tanda-tanda hati kita sudah jadi keras Kita rasa malas dan berat untuk melaksanakan ibadah dan amal soleh ya ada lagi tanda-tanda lain tak apalah ya yang itu kita skip dulu pasal kita nak fokus yang ni saja cuma nak kata tadi bila dah berasa malas bila dah berasa berat ya dia tak berasa rajin dan tak berasa ringan ha, keterbalikan daripada merasa malas dia berasa rajin keterbalikan daripada merasa berat dia berasa ringan untuk melaksanakan ibadah kalau begitu keadaan kita maka kita kena segera ya membuat suatu Uh, orang kata tadi usaha untuk membersihkan hati kita kembali. Uh, so ubat hati kena diambil dengan dos yang uh, orang kata tadi <coughs> ya yeah, sempurnalah. Yaitu dengan melazimi majlis ilmu ya. Yeah, uh, tilawatul Quran, zikrullah, solat malam, puasa dan sebagainya. Ha, ini ubat-ubat dia lah. Jadi kita kena ada dos-dos dia lah. Ha, so kalau kata puasa kan ada puasa wajib, puasa sunat. So kena ambil dos tu belaka. So tiga hari setiap bulan, Isnin Khamis, eh puasa Nabi Daud ke apa segala. Ha, tu kena ambil. Sebab tu ulama-ulama tasawuf dia ambil semua dos ni. Puasa sunat tu digrab semua. Dia tak ada tinggal-tinggal pun. Ha, puasa Syawal, kita puasa Syawal esok tengok keadaan. Ha, macam mana? Sedang tu sunat muakkadah, ya. Eh? Ha tak fikirlah yang kata ah biarlah kalau kata ganjarannya setahun-setahun dah puasa dah ah, 30 hari jadi lah tu ah, daripada dia dia jadi tu aja orang kalau tamak pada ya habuan Allah SWT ni dia, diambil. ambil dia ambil kita kalau dunia lambak segunung emas kat situ rasanya ya sampai ke orang kata tadi habis kita tunggu situ ah, tapi bila yang Allah SWT ni kita buat cincai-cincai je ha, Kita berasa cukup lah Ramadan benda lagi Nak puasa enam kan Puasa sunat apa benda ha, Puasa sunat ni sunat je ha, Dia kata begitu ha, Dia pandai, dia pun mufti juga ha, Sunat je Sunat kan kalau buat dapat pahala Kalau tak buat dapat dosa Cuba fikir balik <coughs> ha, Kalau kita, kita kena mikir Sunat buat dapat pahala Tak buat tak dapat benda ha, Buat dapat pahala Awak nak kepada pahala. Tapi awak dia main kot definisi tu lagi. Ha. Ha, kan? Jadi tak begitu. Jadi sunat jalan. Selagi mampulah. Ha dia begitu. <coughs> ya. Yeah? Ha ni. Kalau kata betul-betul nak jadi muhibbin. Kalau tak kita masih jadi abror. Ha. Kelompok manusia tu ada muhibbin, ada abror. Muhibbin ni orang yang melakukan perkara wajib, perkara sunat dia buat semua, Perkara makruh ditinggalkan, perkara haram ditinggalkan, yang harus pada syarak pun dia tinggalkan sebahagian. Ha. Dan dia buat sesuatu tu bukan untuk kepentingan dia, tapi kerana Allah SWT. Adapun abror yang wajib dia buat, yang sunat ni, ah ha, situ ada beza. Yang sunat tu istilahnya pilih-pilih lah. Ha, mana rajin buat, mana dak-dak. Yang makruh tu kadang-kadang pun buat juga. Ha, yang yang haram memang tinggalkanlah. Ha, yang harus ni ya langgar semua. Dah nama harus. Ha, kalau dia makan ya harus makan, makan, makan sehingga tak ada satu per tiga untuk makan, satu per tiga untuk minum, satu per tiga untuk menapah. Sampai tak ada tak menapah langsung. Ha, sedangkan benda tu harus saja memudaratkan, jatuh haram pula. Ha, dia begitu. Ha, kita ni peringkat mana pada jemaah? Abror ke muhibbin? Jadi kalau kalau abror kalau muhaibin tadi dia buat sesuatu amal ibadah tu bukan untuk kepentingan dia. Tapi untuk Allah SWT. Kalau abrah dia buat kepent untuk kepentingan diri. Untuk nak dapat syurga ataupun nak menghindarkan diri daripada neraka. Ha, nak masih nak dapat dia punya orang kata tadi salary lah gaji dia. Ha, dia begitu. Orang ni juga maksudnya ikhlas. Abrah ni ikhlas juga. Tapi ikhlas dia panggil ikhlas tapi jauh. Kalau yang muhaibin tu ikhlas pada sebenar-benar ikhlas. Ikhlas yang dekat dengan Allah SWT. Yang muhibbin inilah karakter yang terdapat pada sekalian para sahabat Nabi SAW. Hak tu yang kita kena contohi. Ha, tak dapat semua pun jangan tinggal semua. Ha, dia begitu. Kaedah dia. Ya? Ha, jadi, mengapa kita sering merasa malas dan berat dalam dalam melaksanakan amal ibadah dan juga amal soleh? Sedangkan sebenarnya Allah SWT tak membebani kita dengan dengan uh, ibadah yang berat-berat ya kan ha, yang memang mudah untuk kita buat sebab Allah sudah mengetahui dalam ilmu dia yang hambanya gini-gini kondisi keadaan dia sebab tu dia tak bagi berat-berat ya kan ha, dia, dia, bagi puasa begini dia bagi begitu kita akan lihat nanti <tuh> tapi kita nak bincang dulu ah setakat yang yang kita mampu ni Kenapa kita sering merasa malas dan berat untuk melaksanakan amal ibadah dan juga amal soleh? Jawapannya, tak lain tak bukan adalah kerana ya, tidak adanya rasa cinta kita kepada Allah SWT. Nah, ha. jadi cinta tu penting. Sebab tu cinta dan sayang beza. Sebab tu kalangan manusia kita katakan saya sayang kepada awak. Tak boleh kata cinta. Ha. kalau cinta ni kalau kata dan dia minta yang bukan-bukan pun kerana itu kita pun ni juga. Ha. manusia ni sekadar sayang aja. Ya kan? Kalau Allah tu cinta. Ha. sebab tu ada cinta dan sayang. Ya, kan? ha. Ha. Jadi dengan makhluk tak boleh Dengan Allah SWT je Yang pemakaian cinta itu hanya kepada Allah SWT saja. Ya, Pemakaian sayang tu semata pada manusia Sebab cinta Kalau ya, Orang kata tadi Dilempiaskan kepada manusia Maka dia jadi buta ha. Sebab tu disebut cinta itu buta ha. Bila dilempiaskan kepada manusia Maka dia jadi buta Buta segala ha. Maksudnya kalau kata orang tu uh, Apa Apa <coughs> istilahnya <coughs> tak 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 melaksanakan amal ibadah apa ya kerana cinta ia jalan juga ataupun mungkin kerana cintanya <coughs> orang tu kata <coughs> ya yeah, saya tak mahu awak begini gini begini begini ya kerana cinta ditinggalkan ha, ha begitu. sebab tu cinta tu hanya milik Allah SWT sayang milik kita ha, sebab tu sayang sayang a, apa anak di tangan-tangankan <coughs> tu nama sayang ha, bila sayang ni makna kata tadi adalah Ha, yang dia buat baik kita sayang. Kalau kata tayang dia tak tak buat uh, baik maka kita pun sayang sebenarnya dengan adanya teguran begitu. Jadi pada Allah itu cinta dan sayang tu sempurna. Ha, sebab tu cari cinta dan sayang Allah SWT Jadi sekarang ni yang menyebabkan kita rasa berat dan malas tu kerana kita dah tak ada rasa cinta dalam hati kita terhadap Allah SWT <coughs> ya? Yeah? ha. Jadi dalam hal ini para jemaah yang dirahmati Allah untuk kita nak menumbuhkan rasa cinta kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita kena mengenal dulu tentang cinta Allah kepada kita sebagai hamba-Nya. Baik, saya nak cerita tentang ketinggian cinta Allah pada kita. Ha, bila kita dah kenal ni, insya Allah. Ya? <g automata> yeah? Dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga ada menyatakan bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala hadis kursi Allah Subhanahu Wa Taala berkata. Kalau aku mencintai seorang hamba Maka Allah akan panggil Jibril AS ya? Dan dikatakan kepada Jibril Wahai Jibril Aku mencintai si Fulan bin si Fulan ha, Dia kata begitu Maka cintailah dia ya? Dan bila begitu disebut pada Jibril Maka Jibril akan panggil semua penghuni langit Bagi tahu kepada penghuni langit Cintai orang lain dan begitu juga lah kepada penghuni bumi untuk mencintai orang ni. Ha, yeah? ha, dia begitu. Tapi kita tak nampak lah. Ha. Sebab itu kalau kata seluruh manusia, jin dan sebagainya dikumpulkan untuk menghina seseorang itu, namun pada sisi Allah dia mulia, maka dia tetap mulia. Dan begitu juga sebaliknya kalau seluruh manusia dikumpulkan berserta dengan jin dan segala-galanya yang ada ini untuk orang kata tadi memuliakan seseorang ni, namun pada Allah dia hina, dia tetap hina. Ha ya ha tu. Sebab tu sebut tentang al-haq sebenar-benar al-batil pun sebenar-benar. Ha waqul al-haq wa zahaqal batil inal batilaka nazahuqa. Ha tu. Allah sebut siap-siap dah yang hak-hak yang batil-batil. Ya, takkan ada orang kata tadi Kesamping daripada itu yang maknanya aku bersekongkol pula dengan yang batil dan menafikan yang hak. Yang hak-hak yang batil-batil. Ha tu. Ya. Ha, jadi kita kena kena carilah. kena harus ataupun perlu kita mengenal dulu ya tentang cinta Allah Subhanahu taala pada kita. Baik, saya nak sebut sini. Ketinggian cinta Allah Subhanahu taala pada kita, kita boleh katakan begini. Kita buat dosa siang malam. Ha, kan? Allah tetap mengampunkan kita dengan syarat kita mohon ampun pada Dia. Dia tak letak syarat yang bukan-bukan. Cuma syaratnya tadi, ya, taubat dan minta ampun. Ha. Dan tentunya kita begitu. Ha. Dan disebut juga oleh uh, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam sebuah hadis, Nabi katakan, "Lau amiltum al khotayya hatta tablugh as-sama, thumma nadimtum la taballahu alaihim." Ha. Kalau sekiranya kalian semua melakukan <coughs> ya, al khataya kesalahan yang mana kesalahan itu, jika ditimbang-timbang, jika dikumpul-kumpulkan, sudah mengunung tinggi keadaannya. Sampai ke langit dah dosa ni. Semua. Kemudian daripada itu, ada kesempatan untuk kamu menyesal. Nadim Tum. Daripada Al-Khutaya ni tadi. Latab Allahumma alaihim Nescaya. Allah SWT terima taubat. Jadi setinggi mana dalam hal ni ketinggian cinta Allah SWT nak sebutkan walaupun dosa seseorang hamba itu tinggi setinggi langit akan tetapi hamba ni sedar dan terus beristighfar pada Allah SWT maka Allah ampunkan dia. Kalau nama Allah SWT tak cinta maka Allah terus biarkan dia tapi Allah SWT ampunkan juga. Sebab tu dalam sebuah hadis kursi yang panjang disebutkan bahawa Allah SWT menyatakan antara aku dengan hamba aku terdapat berita-berita yang besar. Apa berita-berita yang besar? Allah SWT katakan, aku ciptakan mereka tapi mereka sembah benda lain. ini dalam hadis kursi. Riwayat ya, Muslim, ya, Bukhari dan juga Muslim. Ya? Aku ciptakan mereka, yakni hamba kita lah. Tapi kita cari sembahan lain. Ha, ini perkara-perkara besar yang Allah SWT ungkapkan dalam hadis kursi melalui firman dia. Yang kedua Allah SWT sebut, Akulah Tuhan yang memberi rezeki pada mereka, pada hamba. Malah hamba ya, itu pula berterima kasih kepada yang lain. Ha. Ini bukan saya sebut. Ya. Ha. Saya tinggal nakalkan saja hadis kursi ni. Ha. Yang ni saya tak boleh reka-reka sebab tu saya catat ya. Yang ketiga Akulah Tuhan yang Terus menerus memberikan kebaikan kepada mereka Tapi mereka balas dengan kejahatan Itu yang keempat Ya yeah. Allah SWT kata juga, Akulah Tuhan yang mendekatkan diri aku kepada hamba aku agar dicintai. Aku yang dekatkan diri aku kepada hamba aku agar dicintai. Ha. Sangat aneh perbuatan itu. <laughs> Sepatutnya yang, ya, kita yang mendekatkan. Tapi Allah yang dekatkan dirinya kepada kita agar kita mencintai dia. Tapi apa yang kita balas? Allah kata, tetapi mereka sambut dengan dosa-dosa Yang membuatkan aku benci Padahal mereka sangat perlu pada aku Macam mana tu? Ha, eh? tu sebab tu kita kata tadi Kita tak tak boleh nak ada sikap bermalas-malasan Dan juga berasa berat dalam hal melaksanakan ni Kita tengok eh, rahmat Allah SWT Kita habiskan dulu hak ni Ya, yeah? Allah SWT sebut lagi <coughs> Orang yang senang mengingati aku Ataupun orang yang senang berzikir kepada aku Adalah orang yang suka berkumpul pada majlis-majlis aku Yang ini kebaikan-kebaikan aku ha, Ini orang berzikir ya? ha, Sebab tu kita kena jadi ahli zikir ya? ha, Bukan gaduh nak masuk tarikat Zikirlah Allah dah sebut dah kan? Ha. Wa zakarallaha kaseera. Ha. Wazkurullah, macam-macam. Wa sabbihuhu bukrata wa asila. Dalam surah Al-Insan pun kita dah baca banyak kali dah, ya. Wazkur rabbika bukrata wa asila wa minal laili fasjud lahu wa sabbih laylan tawila. Innaa ulaa'i al aajila wa yadzruna wara'ahum yawman saqila Allah dah perintah dah ingat dia pagi petang ya wa pada sebahagian malam ya wasjudlahu ya sujudlah kamu kepadanya wasabbihulaila tawila sucikannya lailan tawila pada malam yang panjang itu tidak begitu kita masih ti, tidur ya kita masih lena diulit mimpi dan sebagainya kenapa innaha ulaa yuhibbun al'ajilah kebanyakan di kalangan manusia ni masih menyukai suatu benda yang segera saja kalau saya tahajud malam gitu gini apa yang saya dapat tak ada dapat apa ya ah ha, penat lebih baik saya tidur ah ha, dia begitu kan ha, dah penat kerja dan sebagainya ha, orang yang mengasihi tuhan akan bangun pada waktu malam kan tatajafaju ha, Junubuhum anil madajih itu benda dia sebab ah ha, tu Fala ta'lamu ta nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Orang-orang ni saja yang mengetahui tentang sebuah hadiah yang bakal dianugerahkan kepadanya di sisi Allah SWT yang mana hadiah itu kata Allah SWT tak ada di dalam syurga. Jazaan bima kanu ya'malun sebagai balasan terhadap apa yang diamalkan. Jadi sebab itu ada orang <coughs> yang sanggup korban masa jiwa dia dan harta dia semata-mata kerana Allah SWT. Dan itu tak perlu kita anggap pelik. Kerana mereka cukup mengetahui tentang ya, kepentingan dan kelebihan ha, berada dalam lingkungan orang yang menghati Allah SWT. Sebab diraih kebaikan itu. Ha. Ha. Seterusnya disebutkan oleh Allah SWT lagi, orang yang taat itu adalah orang yang aku cintai. Jadilah kita orang yang taat. Ha. Ya. Ha. Yang keberapa dah tu? Yang ke-6. Ya. Yang ke-7. Orang yang berbuat maksiat akan aku putuskan harapannya untuk kembali kepada Allah. Ha, ya? Putuskan harapan ni macam kita sebut semalam lah. Bila terputus tu, terputus pada sebenar-benar terputus. Maka dia akan duduk dalam kebatilan, kekafiran dan kesalahan semata-mata. Nah, kita tak mau jadi yang abetar itu. Kita nak jadi yang memang dirahmati oleh Allah SWT. Ya? Ha. Ha, sebab itu dalam hal ini Bila kita buat ibadat Jangan minta ganjaran Minta redha. Kerana kata Almarhum Syekh Mutawalli Asya'arawi Rahimahullahu ta'ala Bila minta redha, Maka itu adalah Suatu benda yang paling dahsyat Berbanding dengan minta ganjaran Dahsyat dari sudut Kelebihan dia Bila Allah SWT redha, Maka yang ganjaran ke Yang apa segala Allah bagi ha, Sebab tu Konsep ibadah kita sudah kena tukar. Jangan jadi ibadah macam ibadah kanak-kanak lagi. Tak mau. Ibadah kanak-kanak mesti nak menghar mengharap upah lagi. Ha, ibadah yang kata syurga neraka, syurga neraka kan. Ha, ha, adik, adik puasa 30 Ramadan ni, mak bagi sekian, sekian, sekian. Okey, adik puasa. Ha, tapi kalau mak tak bagi, adik tak puasa. Ha, adik kata gitu. Jadi kita pun kena bagi. Ibadah kita bukan tahap tu lagi. Ya? Para jemaah yang terhormati Allah. Sebab kita ni dah banyak dah Allah SWT bagi. Banyak sangat dah, memang banyak sangat Baik saya ke siapa-siapa pun Kalau dia berasa tak banyak lagi Ustaz ha, jaga, Check balik, check balik, check balik Tak banyak tak banyak tu tak banyak mana Malah kadang-kadang dah lebih-lebih dah eh? ha, Kita tak buat kerja lagi Dah bagi lebih dah Maknanya orang dah advance gaji dah ni Dah bagi dah Satu ha, persen daripada kerja pun tak, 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 settle lagi Orang dah bagi dah kalau kata mungkin 10% dah siap orang bagi, ha, makul, masuk akal. Tapi ni belum kerja lagi, dah lagi lah. Dah siap dah. Allah bagi dah. Ha, ni sekian-sekian buat, ha, tinggal kerja lagi. Tak buat, you go.